Mati kucing, korang kena jaga eh. Jaga intonasi. Oi! Saigo. Mana tengkolo? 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 Mana tengkolo? Allah. Yeah. Okay, Zulmi. Terima kasih. Zulmi juga, tudus yang sedang tengok sini. Zulmi juga adalah salah seorang alumni Voice Over Noir, kan? Ya, betul. Ataupun lebih dikenali sebagai Mamat Tengkolo. Kenapa suka pakai Tengkolo? Sebab parents saya pengumpul tenggolok. Wow, pengumpul tenggolok di mana? Di Negeri di Sembilan. Kuala Pilah. Di Kuala Pilah. Wah, wow, terbaik, terbaik, terbaik. Nak datang terbaik. Nak tengok boleh ada tamu mak. Awak jual tenggolok ke? Tak jual tapi kalau nak beli kita jual lah. Ini jual. Tapi dengan abang kau tak pernah bagi tenggolok kan? Sampai saya suruh abang datang, abang tak datang. Ah, hang datang KL itu bukan nak bawa tenggolok. Abang tak nak jumpa saya. Yelah, yo yo. Okey, jom kita try baca pantun. Dah ramai orang bagi pantun ni sebetulnya nak. Hisap rokok tembakau Cina, keluar asap berbunga-bunga. Wahai cik adik, abang nak tanya. Di bawah pusat apa namanya? Ya. Okey, cuba Zul buat yang low note. Low note. Okey. Good try. 1 2 3 go. Eh bodoh lah, ni pantun ni lucah tu. Adik, abang nak tanya, di bawah pusat apa namanya? Apa apa jawapan dia? Tali pinggang. Ay, jangan buat hal eh. Jangan pakai tali pinggang. Tak pasal-pasal. Okay, that's your version. This is my version eh. This is my version. Hisap rokok tembakau Cina, keluar asap berbunga-bunga. Wahai cik adik, abang nak tanya, di bawah pusat apa namanya? Aku tak boleh. Sudah. Last line nya tak boleh baca lah. Last line tak boleh baca. Aduh. Game, betul? Okay. So cara bacaan dia macam mana? Welcome to Mobile Legend. Okay, okay. Kalau low note sikit, low note sikit. Welcome to Mobile Legend. Yes, okay. Itulah intonasi dia. Sama kan? Welcome ha, to sama. Welcome to the Mobile Legend. Welcome to the Mobile Legend. Atau misteri sikit. Welcome to the Mobile Legend. Pula. So, apa ni? Tunggu okay. Apa nak cakap? Nak promote diri ke Instagram awak ke apa? Silakan. Instagram saya Zuhaimi Latif. So boleh follow juga saya dekat YouTube Parut TV. Jangan lupa subscribe. Okay, semoga berjaya eh. Semoga berjaya. Jangan lupa InsyaAllah. Terus practice buat video, okay? Terus practice buat video. Dan tengkolok jangan tinggalkan because that's your signature. InsyaAllah. Okay, nanti jangan lupa tengkolok abang. Okay, bye. Assalamualaikum.